Antara salah satu tangkapan yang penting saya untuk pengawalan orang ramai ialah membuat laporan palsu. Kita jangan sekali-kali membuat laporan palsu yang boleh menggugat ketenteraman. Contohnya, seorang lelaki berusia 37 tahun pada 27 hari bulan 3 telah membuat satu laporan polis bahawa dia dijangkiti wabak COVID-19, dan selepas itu beliau WhatsApp kenyataan ini kepada kawan-kawannya. Dan apabila kita menjalankan siasatan parti ini merupakan maklumat palsu, dan beliau telah dituduh pada semalam dan dijatuh hukum iaitu penjara 7 hari dan denda 600. Itu amaran yang saya nak berikan kepada semua orang.